Baiklah, seterusnya agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Sarawak berjaya menahan 3 bot nelayan milik tempatan dan sebuah bot nelayan asing sepanjang 4 hari op Orient bermula 28 Ogos lalu. Ketua Penguatkuasa Maritim Wilayah Sarawak Laksamana Pertama Maritim Ismali Bujang Pit berkata kesemua bot itu ditahan kerana dipercayai menceroboh perairan Sarawak serta menangkap ikan secara haram. Menurutnya, 2 bot nelayan tempatan ditahan kerana melakukan kesalahan syarat sah lesen mengikut Akta Perikanan 1985. Manakala satu lagi bot nelayan serta sebuah bot nelayan asing ditahan kerana melanggar syarat lesen bot mengikut Akta Perikanan 1985. Telah menahan sebuah kapal SF23002 membawa 9 orang warga Thailand yang juga didapati menyalahi syarat-syarat lesen bot berkenaan. Dan tangkapan yang ketiga ialah dilaksanakan oleh kapal ini, KM Marlin, di mana mereka berjaya menahan di kedudukan 63 batu nautika daripada Tanjung Siri, kapal BTS 98479TS, sebuah kapal yang you dapati di hujung tadi, yang kecil. Okay. Ismail berkata operasi menggunakan 8 aset itu turut menahan 35 nelayan warga Thailand dan Vietnam. Katanya, bagi tempoh Januari hingga Ogos, APMM berjaya membuat 54 tangkapan dengan 11 kes telah selesai dengan jumlah kompaun RM24,800 serta jumlah lelongan RM26,012, manakala RM10,780 membabitkan lelongan minyak. Beliau berkata demikian pada sidang media di Kuching, Sarawak pada Selasa.